Semalam baru servis? Mana tu? Bukan? Hari Rabu. Oh. Hari Rabu, hari Selasa. Okey. Selasa. Mati enjin dulu. Ini dash 125 ah? Bukan? Betul. Oh. Okey, tutup balik. Okey, press start ni. Tahan je. Oh, dia tengah ni. Nanti aku record nanti. Lebih orang satu orang. Kau tengok ada beza dia dah. Woi, mana? Tak lama. Ha? Sedap. Apa beza dia? Senang lah dia punya ni. Ha? Tak kuah dia punya ni. Ha, Bunyi dia tu kan. bunyi tak sama. Ha. Power? Tahu okey. Okey lah. Bunyi pun sedap lah. Ha, bunyi dia slow lah. Tadi dia macam ada putus-putus sikit. Dia punya betul macam tu. Lepas taruh ni lah, smooth saja. Oh, yang penting lah barang ni sudah taruh masuk dalam mini engine lah. Ini mini engine terus boleh jalan 5,000 km. Tanpa was-was. Sebab dia beri perlindungan kepada piston-piston macam dalam engine tau. Tak sama lah bunyi dia. Jadi sajalah kalau yang tudung hitam, tudung